Selamat datang ke siri khas Notapis Personality. Seperti nama dia suggest, dalam siri ni kita akan menampilkan beberapa personality individu yang telah meninggalkan kesan pada masyarakat. Bukan saja pada masyarakat Melayu tapi Singapura as a whole. Tapi siri ni bukan sekadar nak cakap tentang pencapaian mereka. Tapi nak selami kisah-kisah peribadi dan cerita yang jarang kita dengar dari mereka. Jadi bersama kami di studio hari ini ialah Tidak lain Tidak, bukan eh seorang seniman serba boleh Aduh. dalam dunia seni Melayu tempatan Rafaat Hamzah. Apa khabar? Hai alhamdulillah. Oh intro Baik. dia Baik. very Baik. gah eh. Ha besar. Seram <laughs> saya, lah. saya dengar beseram. Eh seram tak adalah janganlah <laughs> seram jangan seram. Jadi sebenarnya bila kita sebut tentang Rafaat Hamzah ni eh uh -huh. uh, ada beberapa image uh, yang mungkin terlintas di fikiran ramai tau. Uh, so kita nak empu badan sendiri verify lah sama ada betul atau tidak persepsi masyarakat. Uh, mm -hmm. Salah satu image-nya yang uh, Rafa'an Hamzah dikenali sebagai adalah seorang pelakon yang uh, bukan sahaja popular tapi pandai menjiwai watak yang dibawa. Uh, terutama sekali uh, bila watak tu watak gangster. Watak <laughs> yang penuh emosi dan baran. Uh, mm. Dan juga watak yang macam hilang arah lah orang kata. Mm. Jadi rasanya eh, kenapa bila orang lihat watak-watak ni uh, memang is it macam something that you go through ke macam you menjiwai sangat dia punya watak sampai boleh bawa lah watak tu <laughs> masalah je adalah masalah stereotip stereotype mungkin kena meraut wajah lah muka muka saya memang secara natural bengis jadi watak-watak ganas tu orang mudah percaya Aha. orang mudah percaya kalau saya marah orang mudah percaya kalau saya Naik baran, naik amok, dan mungkin kerana itu banyak kebanyakan saya dapat watak-watak sama ada watak tu watak memang orang yang jahat, karakter yang jahat atau karakter yang pernah jahat jadi baik. Kalau uh -huh. saya baik pun saya pernah jahat. <laughs> Kalau saya jahat saya jadi baik. Antara itulah. lah. Jadi setiap peranan yang saya saya bawa ada level masing-masing. Uh -huh. Pernah juga ada bawa watak-watak yang agak komikal. Uh, saya tak lihat diri saya sebagai komedian tapi bolehlah buat, buat lawak sikit buat kelakar sikit But, ah ya. Okay. ha, okey mungkin ramai yang tak tak percaya kalau saya saya secara pribadi personal saya saya sebenarnya agak kelakar juga Oh! <laughs> siapa boleh so, confirm ni? Uh, okay, okay, kita tengok kalau kita uh, boleh confirm tu dalam okay. podcast ini hari ini. Kita ni, cuba, eh. kita cuba. Boleh. <laughs> the, the thing is, uh, dalam watak-watak yang berlainan ni, sampai boleh dapat anugerah pelakon terbaik, uh, lelaki terbaik dalam watak pembantu, drama bersiri di Pesta Perdana 2023. Not bad lah! Orang boleh confirm yang anda ni um, pelakon yang uh, pretty solid, tapi uh, pelawak tu kita belum, belum lagi, boleh confirm belum lagi, lagi. Tapi tak apa. Sebenarnya selain daripada pelakon, you sebenarnya juga uh, penyair, uh, pelukis, pelakon, uh, pengarah, penulis skrip, penerbit hmm. dan penggiat teater yang cukup pelorifik. So satu lagi image yang saya rasa ad orang ada about you kan is you uh, ni garang. Actually kan sebelum saya nak buat podcast ni pun saya research jugalah Tuan Rafa'at Hamzah ni Muka dia agak scary jugalah <laughs> Sebenarnya <laughs> Tapi bila saya <laughs> jumpa ni Dia cakap dia kelakar So ha. uh, Macam mana? <laughs> Pada satu satu hal yang saya Definitely garang Bila bab kerja Aha. Bab kerja Professional, bab, lah, professional eh Professional Bab uh, Kerjaya Bila orang rasa sebagai seniman atau sebagai pelakon tu, benda yang remeh. Like macam, so, oh, anybody can be an actor. Cakap, And then I go be beside, no, you know, not anybody can be an actor. Tak semua orang boleh berlakon. Kadang-kadang orang random-random cakap, bang, saya nak jadi pelakon. Lah. Kaya, oh. Senang ke, you know. You know <laughs> Mada ke? Lah. Saya, saya, saya jadi, jadi serius macam, seolah-olah macam, kau ingat benda ni senang ke? Mm. Kau ingat benda ni siapa-siapa boleh jadi ke you ha. know. So, that makes me feel, because very passionate in my work satu benda yang saya betul-betul sayang, saya cinta, saya gemar dan saya ada ada sebab kenapa saya uh, jadi pelakon, ada sebab kenapa saya nak jadi pengarah. Dan benda ini bukan benda yang main-main, benda yang sangat serius. Hmm. Saya pernah kena pernah di Datangi atau approach by budak-budak IT Main-main uh -huh. lah, memang gura gurau-gurau lah sih. Tapi see. saya pun cakap dengan gurau balik lah Pasal it's not fair for me to to be very angry with them Saya cakap, abang, saya nak jadi pelakon dah hmm. Boleh? Saya cakap, boleh Habiskan sekolah dulu, Ooh. sampai kau dah jadi pandai, kau dah jadi pandai, kau nak jadi apa pun boleh kau nak jadi seniman kan nak jadi pelakon Nak jadi apa Tapi belajar dulu sampai habis Tadi you cakap sedikit Tentang you punya uh, Passion eh Dalam hmm. um, Industri ni kan Mungkin nak Tahu jugalah Dia punya origin story ni Mana sebenarnya Datang minat ni Dari Kecil bila membesar ke Bila dah dewasa Baru macam Oh saya nak jadi <laughs> Pelakon uh, Pengarah Dan sebagainya Saya tak pernah Tak pernah Impi tak pernah bayangkan, tak pernah ada cerita-cerita yang jadi pelakon. Oh. Tak pernah. Abi macam mana boleh tiba-tiba jadi pelakon ni? Saya, saya, saya ingat saya lah. Cerita-cerita saya yang pertama nak jadi arkitek. Oh. Kononnya lah, kononnya. Tapi so, saya membesar besar dengan, saya membesar besar tahun-tahun 70-an. So, limited resources. Mm -hmm. so, saya jarang dapat keluar rumah pasal saya nak tunggal. So, mak, mak saya a bit protektif so banyak kat rumah seharian saya dengar lagu dengan muzik dengan lagu and i enjoy listening to music saya suka dengar lagu saya senang hafal lirik saya cuba untuk tidak miss setiap hari Jumaat kalau ada filem-filem Melayu atau filem Indonesia. Wow. So I make sure I have this time. Kena tengok aja really juga you know, eh. Time, oh. I love stories. So <laughs> bila membesar tu saya dah tak ada terfikir pun nak nak buat kerja seni sekolah-sekolah minat dengan seni saya minat dengan muzik minat dengan drama mm. tapi tak tak pernah terbayangkan yang saya akan terlibat dalam umur belasan tahun saya terpesona dengan tulisan-tulisan lirik lagu saya banyak dengar Abid Jadi oh. saya dengar Kembara Sweet Charity dalam lagu tu ada cerita yang oh, the way they write Uh -uh. Kan, habis eh, jadi cara dia menulis saya suka. Oh, Oi, cantiknya datu ayat dia uh -uh. terbalik uh -uh. Eh, cantik, Eh, it's, it's not dia bukan kata-kata yang biasa kita dengar hmm. kan. So saya cuba menulis. Cikgu pernah minta puisi ya, eh? minta puisi kita nak nak buat apa yearbook. Ah, uh -huh. eh. uh, Zamri Abdul Fattah kawan-kawan baik saya dari sekolah. <laughs> so kita sama-sama dalam seni. Tapi cikgu Cikgu saya tu betul-betul pendidik yang sampai sekarang saya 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 kenal, saya ingat. Dia seorang yang pendidik yang sangat-sangat bijak yang dia dah identify talent kita daripada budak wow. dan dia akan cakap jangan jadi seniman. Oh. Jangan dengan oh? seniman. So every day, every time saya kita nak buat kerja, eh, jangan jadi seniman lah seniman. Kenapa? Ni, seniman hidup luar hari lah. Later-later, saya later, umur saya masuk 40-an baru saya Realize Saya sedar Saya cakap Cikgu ni sebenarnya Dia menggalakkan saya Sekarang dia tahu Kita budak-budak degil Oh Dia so, reverse psychology Ah yeah. So makin dia <laughs> cakap Jangan Makin kita buat kan Oh ah, Macam so, tu Cakap eh Cakap eh very smart lah You know But Ya yeah, So Saya mula Mula bercerita Mula tengok drama Mula curi-curi Tengok teater <laughs> Pasal, Kenapa curi-curi eh? Pasal tak ada duit. Oh. Sebab <laughs> so, tu belasan tahun tu so, saya dah kenal teater sebagai penonton saya, saya, kenal Nadi Putra saya kenal pelakon-pelakon yang memang hebat-hebat hmm. apa Jumalika Smadi Junana Jumari Arwa Mir Hamza semua yang tertera. saya dah, saya, saya dah tengok orang pentas tapi saya tidak pernah terlibat secara langsung dalam teater bila saya mula berkenalan dengan Twitter itu pasal ada dua orang memang yang aktif dalam Twitter. So ada salah satu seorang kawan ni cakap, "Eh Rahmat, hujung uh, ujung minggu ni ada workshop dekat Pasir Panjang Sisi." Tu tu yang yang conduct workshop tu Datuk Kai, Khairul Anwar Saleh. Come on, just join in. Fuh, so, come on. So, join, join aja, join aja. Cakap, tak tahu apa-apa, tak apa join lah. So have fun. Dua tiga kali saya datang, "Eh, benda ni best ah." Ha? Kan? Syoklah. Ha? So So get to know about theater And then dengan Cairo pun Selalu berbual pasal Pasal drama Pasal theater eh, Macam mana kau boleh Pandai pasal drama Tak adalah. Aku start sekolah Dengan workshop-workshop gini. So then you, you need to share with me You need to teach me About drama oh. So dia kata No I cannot teach you oh. Ya Aku tak boleh tolong Aku tak boleh ajar kau Kau kena Pergi library Kau baca lah Buku-buku pasal -buku drama All the script In English ke Malay ke, kau, You just Spend your time in the library And look out Whatever you to know for About drama tapi saya tak pernah bayangkan yang saya akan jadi pelakon. Oh. Ah, sampailah saya kena trap. Oh. Ah, because Lot, Lot Ali is one of my guru. Saya so, akan jadi penulis, ilmu kau kena banyak, banyak ilmu, timbul ilmu, kau kena baca banyak buku, kau kena tahu tentang dunia, tentang manusia bla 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 bla. Mm. So, long the years, so, bila kawan-kawan pelakon, -kawan saya sibuk duduk sebelah Lot untuk tengok-tengok, observe, tengok. tengok, -tengok, officer, okay. tengok. So kasi feedback, feedback kau. Kau berlaku macam ni. Ha ini kau berlaku macam ni. Eh? Sampailah kau orang cakap eh kau kau cakap senang kau buat dah. <laughs> so kau try lah. Kan. Of which load was you okay. Art man stand apa pun kau try. So, oh. kau pun kena try. So try sebagai pelakon. So okay tak? <laughs> so, jadi pelakon cam, first time. Pelakon-pelakon lah. Okay buat lah. Buat, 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 buat. Sampai benda tu jadi eh benda ni syok lah. Sedap lah Moment but, but, still Saya tak, tak, tak pernah Lihat diri saya Sebagai seorang pelakon Oh I will I see myself as someone who knows about acting Seorang yang tahu tentang pelakonan Tapi saya bukan tak pelakon Tak bergelar diri sebagai pelakon tak, langsung sampai lah Sampai tahun 2000 Wow ha, Sampai tahun 2000 saya tidak Apa diri. apa perbezaan dia macam tiba-tiba <laughs> like Okay lah saya dah bersedia nak jadi pelakon sekarang <laughs> uh, Bukan saya bersedia untuk pelakon Saya tidak boleh tidak mengaku yang saya ni pelakon So tahun 2000 Is when I got the first Best actor award Pesta Perdana So waktu tu Sani Husin mm. Yang selalu Bergaduh saya Tentang lakonan mm. So dia datang backstage cip. Kau ada tak Boleh cakap kau bukan pelakon lagi Cik aku I'm not an actor I know. Cakap, No Cik no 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 Kau pelakon Kalau kau bukan pelakon Kau menang this award Habis yang lain tu apa Betul juga. Okay, dia cakap ah, Okey <laughs> Then tuk, uh, bio, bio dia tukar Pelaka uh, <laughs> then, Sorry bio tu jadi okaylah. <laughs> And then Yalah Then after that Dapat role yang memang sedap Belain Untuk bermain line. Kemudian menang lagi Kemudian menang lagi Kemudian cakap Okey lah Give up I'm an actor ah. But uh, It's a blessing in this guys Pasal Dari lakonan tu yang buat Masyarakat kenal saya Masyarakat tak kenal saya sebagai pengarah, sebagai mm -mm. pelukis, sebagai pelukis pelukis penyair. Mm -mm. Tapi, pasal saya berlakon. Sekarang, kita fast forward sikit. Eh, dah okay. Sudah lebih 30 tahun eh dalam bidang seni ini. Mm. So, if you were to choose, Uh, berlakon di TV, berlakon di teater, jadi pengarah, jadi pematung. Hmm. Mana satu yang mungkin beri you uh, lebih kepuasan ataupun the best kepuasan? Semua sama. Tak boleh. Kena pilih <laughs> satu. Mana boleh semua sama? Pilih satu. Pilih satu. Top lah. Top. Top, top lah. Top pengarah mungkin. Oh, pengarah Kenapa pengarah. pengarah? Pasal pengarah ni dia So mengarah bukan kerja seorang. So the beauty of the whole thing is dia bergantung pada manusia lain, dia bergantung pada masa, dia bergantung pada keadaan. Aha. Uh -huh. So bila dia, benda tu siap kita cakap oh this is it lah. Oh, kira kan? bila dah Haa. nampak dia punya ending tu macam, oh, not bad lah. Aku ya, ya, ya. <laughs> bagus sebenarnya. Dia bukan pasal, dia bukan pasal <laughs> bagus, benda dia jadi. Macam, oh, jadi ni. Dengan beribu-ribu masalah aha, tu, aha. benda ni jadi. So, oh, jadi juga benda ni. Okey, okey. Itulah yeah. kepuasan dia datang dari situ. Okey, okey, okey. Okey, kita dah dengar eh tentang kisah origin story anda ni. <laughs> Tapi sekarang kita nak dengar dah tanyalah tentang story-story yang kita uh, pernah dengar tentang you selain daripada okay. you punya image image hmm. uh, kita nak dengar uh, daripada you kalau kisah yang kita dengar ni betul atau tidak okey okay. seram ni uh, <laughs> statement pertama adalah anda pernah berhenti kerja hanya kerana mahu hadir latihan teater betul Oh, kenapa dan pekerjaan apa ni sebenarnya <laughs> saya lepas NS tu saya masuk bidang mekanik. Saya mekanik apa untuk bowling bowling alley mekanik. Uh -huh. uh, kena sebelum NS pun saya dah saya dah masuk apprenticeship. So bila saya jadi mekanik tu dia kerja shift kan. Uh -huh. Orang main bowling pagi petang kan. So bila kerja petang tu saya dia ada result lah. <laughs> ah, tak boleh ya. Lah. So, uh. Terus lepaskan Ponting Ada ada kala saya Ponting Ada kala saya cabut Pergi rehearsal Patah balik Tutup balik Wow Ponting lah Saya lama saya rasa macam Eh tak boleh lah Benda ni tak boleh lah. Benda ni salah kan mm. Saya kerja tapi Lari saya, Wah berhenti lah Pasal oh. Tak nak miss rehearsal Ni gara-gara Dato' uh, Kairuan Anwar ni Dato' Kai ada, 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 <laughs> Kairuan Kai Kairuan Kairuan Zambri kerana Lut Ali <laughs> kadang -kadang Ramai orang eh. Yang terbabit dengan dia, Atin Ahmad, kawan-kawan lah, Ketak, HM. Ini semua geng-geng yang uh -uh. Ay, nak jumpa, you know nak jumpa geng untuk, untuk rehearsal kan? Uh -uh. Ya, yeah, so ya. Yeah. Oh, so, okey, okay, Nasib baik jadi. <laughs> Alhamdulillah. Okey, statement seterusnya. Anda pernah jalani hidup susah termasuk di penjara. Ya. Yeah. Ah. Mungkin anda boleh kongsi sikit mengapa anda um, <laughs> dipenjarakan ketika uh, itu? Saya dipenjarakan kerana penyalahgunaan dadah. Aha, uh, secara jujur. Okay. Dan dia bukan benda yang bagus, benda yang tak baik, tapi pada masa yang sama saya bersyukur juga benda tu terjadi. Hmm. Kerana ada hikmah sebaliknya. Ada Hikmah yang besar di sebalik kejadian, setiap kejadian tu. Saya so yang kita, waktu kita lalui tu kita rasa macam, woi oh, ini paling rabat, mm. paling teruk. But, setiap manusia tu ada kehidupan yang berbeza. Berlainan. Mm. Berlainan. Baik, buruk tu subjektif mm. kan. Tapi, it's a good break, mm. physically, spiritually. Ah. Waktu tu saya dalam, soalan-salam uh, -salam, sempat datang melawat, visit. Mm -mm. Soalnya salam is my my good friends. So, so, kau eh apa? Ibu? You know, normal lah. <laughs> But ada benda yang dia kata yang buat saya. Oh, man, stop thinking about whatever it is. Jangan risau pasal benda, -benda kat luar. Jangan fikir, jangan bimbang apa akan jadi bila kau keluar. Uh, kita semua masih sayang kau. So, you are yourself. And a lot of people like you. A lot of people love you. You know, don't worry about anything. Don't worry about anything. Mm, mm Aku cuma nak satu je. Aku nak kau rehat, kau rest. Oh. So I need you to, I want you to rest. Make sure you rest properly, you rest. So, what do you mean? Cakap, aku tak pernah nampak kau rehat sejak aku kenal kau. Oh. So it's like, so wow, that's how my life speed is. Mm. Yang saya eh, which is, bila saya balik sel, saya betul lah soalan cakap ni, aku tak pernah duduk diam. Saya berkarya, saya buat kerja macam-macam lah. this is a good advice. So, saya cakap, oh, okay. So, sampai, sekarang, saya kalau jumpa dia, saya cakap, oh, yeah, thank you for telling me that. Alah, so sweet. Ya, yeah, yeah, because, kalau, tak tahu lah, memang, rezeki saya, waktu tu dia datang, dia cakap, mm -hmm. tu, dia buat saya duduk, rehat, mental saya pun rest, physical rest, mm. spiritually rest. Mm -mm. Alhamdulillah, so far so good. Dia macam, what do I think? Dia i take things one at a time. I think that's the best thing. Good, I really will happy. <laughs> yang anda ni sekarang dalam keadaan yang lebih baik um, dan bahagia yang anda boleh datang ke studio kami untuk kongsikanlah. Lah. So, bila kita cakap tentang sesuatu yang baru ni, apa yang baru untuk you dalam masa akan datang? Banyak banyak benda baru saya dah apa dah. Oh dah sembang dah tadi eh. Outdoors, apa oh. semua. But I think okey antara karya baru Upcoming one eh, Saya tengah siapkan diri Untuk shooting Satu drama series oh. uh, Aranishi Zubaida Satu cerita period Akhir abad 19 Awal abad 20 So it's really period So yeah That explain this Nila, panjang Ada sebab saya sebenarnya Ada ni So ada As character Then Show tu sampai mid Julai, dengan Julai lepas tu saya terus masuk ke teater dengan SRT Singapore Repertory Theatre untuk lakon dalam Fried Rice Paradise. Wow! Sampai September, kemudian masuk ke uh, ada theatre project ada Finger Players. Tetapi saya bimbingan, okey, banyaklah so projek yang kita boleh nantikan. Mungkin uh, soalan saya terakhir lah. Sebagai salah seorang personality yang tersohor ya eh, dalam masyarakat, apa mungkin um, legacy yang anda ingin tinggalkan lah? Saya cuma ingin tinggalkan pada seniman-seniman yang mendatang seberapa banyak ilmu yang saya dapat kongsi. hmm. So saya rasa sebab saya sangat-sangat berpegang dengan setiap apa yang kita buat, setiap apa kerjaya yang kita pilih, yang paling penting adalah ilmu. So, kalau saya satu hari tinggal, tinggalkan seni, legasi seni saya dalam kesenian, saya harap saya dapat tinggalkan seberapa banyak ilmu kepada seniman-seniman yang muda. So, gunakanlah ilmu itu dengan manfaat. Ah, itu dia ah, Dari hmm. pentas teater Ke movie teater Dan sebagainya Rafa Hamzah terus eh, Membentuk seni Melayu Di Singapura ah, Dan dengan semangat Yang luar biasa Terima kasih banyak-banyak Kerana berkongsi Kisah anda Betul kan dia punya salah tanggapan Ataupun tidak Atau betul Statement-statement uh -huh. Yang orang katakan <laughs> ah, Saya harap Ramai yang mendengar Ataupun menonton Podcast ini Dapat ah, manfaat Dan berinspirasi Untuk Inshallah. terus berkerjaya dalam bidang seni okay, ni. Okey, dengan yeah. itu kita jumpa lagi dalam podcast seterusnya.